Goreng udang dengan minyak dan garam. Ketepikan. So, dalam balance minyak tu, kita masukkan butter. Okay, kita akan tumis ni. Bawang besar, bawang putih, daun kari. Siap ni. Daun sampai nak daun. Sampai garing. Pilih bawang kismeres. Lalu kita tuangkan susu cair. Kalau nak masuk cheese, boleh masuk. Saya tak nak lah. Okey. Nanti jangan kuat sangat. Tengah tin susu cair untuk 1 kilo udang. Masukkan cukup rasa. Ini tak payah garam dah. Masukkan udang dah goreng tadi. So manis. Udang tu akan masuklah dekat kuah tu. Kita tak payah bubur gula. Kita letak cukup rasa je sikit. Alright. Buttermilk prawn. Siap. Ini tak sampai kilo lah rasanya udang ni, macam dalam 800 gram macam tu. Sikit lagi nak cukup 10. Alright. Boleh angkat.